السلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. طبعا قال المصنف رحمه الله تعالى الإمام الحافظ الحجة أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى نفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. ولا يجوز تعمد تغيير المتن بالنقص والمراد فيه إلا لعالم بما يحيل المعاني. Tidak dibenarkan untuk sengaja merubah matan sama ada dengan mengurangkan atau dengan lafaz yang serupa dengan lafaz yang lain, kecuali bagi seorang yang alim dengan makna-makna di dalam bahasa. ولا يجوز تعمد تغيير المتن بالنقص أي اختصار الحديث والاقتصار على بعضه دون بعض، ولا تعمد تغييره أو إبداله باللفظ المراد فيه أي الذي يعطي نفس المعنى أو يدل على نفس الموضوع وهو المعروف بالرواية بالمعنى إلا لعالم بما يحيل المعاني. Jadi tidak boleh meriwayatkan dengan makna kecuali bagi orang yang alim dengan sesuatu yang boleh merubah makna, atau apa yang boleh, apa yang tidak merubah makna. Maknanya dia mesti orang yang betul-betul ahli, pakar di dalam bahasa Arab. فهنا مسألتان: اختصار الحديث والرواية بالمعنى، وفي كل منهما خلاف. المسألة الأولى اختصار الحديث. اختلف العلماء في جواز اختصار الحديث، فذهب أكثر العلماء إلى جوازه بشرط أن يكون الذي يختصره عالما، لأن الحديث قد يحتوي على عدة موضوعات وجملة من الأحكام، فيحتاج العالم عند الاستشهاد به الاقتصار على ما يخص موضوعه وحاجته كما فعله الإمام البخاري. Ini meringkas hadis dibenarkan bagi orang yang alim. Sebab dalam satu hadis itu terkadang ada banyak mawdu'at, banyak masalah-masalah yang apabila seorang faqih, misal seorang alim nak beristishhad, maka tentu tak perlu nak sebutkan semua hadis, dia akan ambil potongan daripada hadis yang menunjukkan kepada masalah yang dia kehendaki. Al-mas'alah tsaniyah riwayatul hadis bil ma'na. Qala al-mu'allifu fi syarhi yang dimaksud fi syarhi, kalau al-mu'allif fi syarh atau al-musannif fi syarh, maka yang dimaksud adalah nuzhatun nazar. Amma riwayatu bil ma'na fal khilaf fihi shahir wal akthar ala al-jawaz aidan. Wa min aqwa hujajihim al-ijma' ala jawaz syarhi asy-syari'ati lil 'ajami bi lisanihim lil 'arif biha. Ada dalil yang paling kuat adalah tentang kebenaran, kebolehan kita meriwayatkan dengan makna, tetapi bagi seorang yang alim adalah ijma' bahwa harus hukumnya menerangkan ilmu-ilmu syariah dengan bahasa ajam, bahasa Melayu ke bahasa apa. Tapi bagi orang yang betul-betul faham. Kamu ke surat 96. Ke surat 96. فإذا جاز الإبدال بلغة أخرى فجوازه باللغة العربية أولى. Kalau boleh ditukar dengan bahasa lain, maka dengan bahasa Arab akan lebih boleh lagi. وذكر فيه أقوالا. مثال
الرواية بالمعنى ما أخرجه البخاري من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عذبت امرأة في هرة ربطتها حتى ماتت فدخلت فيها النار. فقد روي هذا الحديث بألفاظ روي هذا الحديث بألفاظ كثيرة. ففي رواية للشيخين سجنتها في هرة سجنتها، وفي رواية للبخاري حبستها، وفي رواية لمسلم أوثقتها، وفي رواية للبزار أمسكتها، وكلها تدل على معنى واحد. وحاصل القول أن الاختصار والرواية بالمعنى لا يجوز إلا لعالم بلغات العربية عارف بدقائق الألفاظ خبير بمقدار التفاوت bainahuma, yang mesti betul-betul faham tentang perbezaan setiap lafaz dan dalalah makna masing-masing. Seperti robatotha dengan sajanatha, walaupun memang makna secara berasingan itu dia berbeza sajanatha, tapi makna yang dimaksudkan sama. Habasatha sama, awthaqatha, amsakatha, semuanya adalah menunjukkan pada makna yang sama. Basirin bima yuhilul ma'ani, dan dia tahu mana lafaz yang merubah makna. Bihaitsu idza rawahu bi ghairi lafzihi la yaftalu ma'na, di mana apabila dia riwayatkan dengan lafaz yang lain tidak merubah makna. Wala takhtalifu dalalatuhu bi khilafil jahili, beda dengan orang yang jahil atau tidak menguasai bahasa Arab, maka apabila dia riwayatkan dengan lafaz yang berbeza, nanti makna dia akan berubah pula. Baik. Qala fa in khafiya al-ma'na uhtija ila syarh al-gharib wa bayan al-mushkil. Kemudian apabila ada makna yang tidak jelas, maka perlu kepada syarhil gharib wa bayanil mushkil. Fa in khafiyal makna, mana tidak nampak. Apa sebab? Li gharabati lafzihi, sebab lafaz dia gharib, maknanya tak banyak didengar. Kenapa? Wa qillat isti'malihi wa dawanihi ala al-as'ilah ala al-alsinah, sebab tak banyak digunakan dan tak banyak disebut. Dan seperti yang kita mungkin tengok di dalam syair-syair jahili, di sana kita akan mendapati banyak lafaz-lafaz gharib yang kita dengar pun tak pernah. Maka uhtija ila al-kutub al-musannafah. Di dalam hadis pun kadang nanti ada lafaz-lafaz yang tidak populer, tetapi dia adalah bahasa Arab yang fasih. Maka perlu kepada al-kutub al-musannafah fi syarhil gharib min kalimatil hadis. Gharibul hadis li Abi Ubaid al-Qasim ibn Sallam, wa gharibul hadis li Abi Ubaid al-Harawi, wal fa'id fi gharibul hadis li Zamakhsyari, wal nihayatu fi gharibul hadis wal athar li Ibn al-Athir. Kita boleh merujuk kepada kitab-kitab itu. Apa makna gharib? Wal gharibu fil lughati yuqalu fil kalam al-arabi gharabatil kalimatu gharabatan idza ghamadat wa khafiyat ma'nahu. Apabila makna dia tersembunyi maka itu gharib. Wa gharaba ar-rajulu yadribu gharban idza dhahaba wa ba'uda. Seperti wa gharabat asy-syams ikhtafa. قال الخطابي إن الغريب من الكلام يستعمل على وجهين، أحدهما أن يراد أنه بعيد المعنى غامضه لا يتناوله الفهم إلا عن بعد ومعاناة فكر، والوجه الآخر أن يراد به كلام من بعدت به الدار ونأى به المحلل
min syawadi qabaili al-Arab. Yani bahasa-bahasa yang digunakan oleh kabilah-kabilah yang kabilah-kabilah yang terpencil. Fa idza waqa'atil kalimatu min lughatihim istaghrafnaha. Sama lah seperti bahasa Kelate, itu kan bahasa gharib bagi yang lain. Ya. Bahkan orang Semenanjung pun kalau tak biasa dengan bahasa Kelate, tak boleh paham. Sebab itu mesti ada kamus juga. Ya. Ada kamusnya juga. Oh, Masya Allah. Bolehlah saya nanti. وغريب الحديث عند المحدثين هو عبارة عما وقع في متون الأحاديث من الألفاظ الغامضة البعيدة من الفهم لقلة استعمالها. Maka kalau kita nak memahami bahasa-bahasa itu, kita kena banyak membaca kepada syair-syair jahili. Syair-syair jahili. Oleh sebab itu Imam Sayyidina Ibn Abbas dia banyak menghafal syair-syair jahili. Ya, sebab maddah lughah Arabiah itu ada di dalam syair-syair mereka. Ya, seperti al-mu'allaqat as-sab'a ifana min dhikra habibin wa manzili bi safti wa bayna ad-dukhuli fa hawmani fatu hafad min fatil min afur asma limana sajadha min janubi wa shumali daraba ala arafi fi arasatiha ka'annahu habbu fulfuli. Ini mungkin macam itu bahasa-bahasa itu banyak akan kita dapatin dan akan menolong kita, membantu kita untuk memahami lafaz-lafaz gharib sama ada di dalam Al-Quran dan Hadis. أو لكونها من كلام شواذ قبائل العرب وهو فن مهم يقبح جهله بأهل الحديث خاصة ثم بأهل العلم عامة. Yang amat buruk apabila seorang ahli hadis tidak mengetahui fan ini, ilmu ini, ilmu gharibul hadis. Wa in kana al-lafdhu musta'malan bi kathrah. Itu yang makna gharib tadi. Kalau makna gharib itu makna itu lafaz itu tidak banyak digunakan, sehingga orang sehingga makna dia pun jadi tersembunyi, tidak nyata, tidak nampak. Tetapi kalau lafaz itu banyak digunakan, lakin fi madlulihi diqqah, tapi di dalam makna dia itu ada makna yang halus, maka ini juga perlu kepada al-kutub al-musannafah fi syarhi ma'anil athar wa bayanil mushkil minha. Jadi ada yang gharib, ada yang mushkil. Kalau yang gharib itu memang yang tak banyak kita dengar, sehingga makna dia jadi gharib, jadi asing. Tapi kalau mushkil ini, dia banyak digunakan, tetapi makna dia menunjukkan kepada sesuatu yang mustahil. Mushtaqun min al-fi'li ashkala, taqulu ashkala alayya al-amru ishkalan, fahuwa mushkil idza iltabasa washtabaha wa lam yastabin. Apabila ada iltibas, washtabaha, ada kesamaran di dalam makna dan tidak nyata, maka ashkala. Baik, apa muskilul hadis? Muskilul hadis fil istilah huwa ahadits marwiyah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi asanid maqbulah. Hadis yang diriwayatkan dengan sanad yang maqbulah, yuhimu zahiruha ma'ani mustahilah, yang mana zahir dia menunjukkan kepada makna yang mustahil. Au muta'aw mu'aridah liqawaid syar'iyyah thabitah, atau menyalahi atau bercanggah dengan kaidah-kaidah syar'iyyah yang zahirah. Ini yang akan muskilul hadis, ya, atau dengan kata lain juga mutasyabih, ya, al-mutasyabih. Wa min al-kutub al-musannafah fi dzalika, karena masalah ini sangat penting, maka para ulama pun telah mengarang banyak kitab, antaranya Syarh Mushkilil Asar li Abi Ja'far At-Tahawi, Ta'wil Mushkilil Asar lahu aidan, kemudian Mushkilul Hadits wa Bayanuhu li Ibnu Fawwad, wa Ta'wilul Ahadits al-Muhimah lit-Tashbih Suyuti, wa Kasbul Mushkil min as-Sahihain li Ibnu Al-Jawzi wa ghayriha. Baik. Itu berkenaan riwayat bil makna, kemudian
tentang ghaibul hadis wa mushkilul hadis. Baik. Qala thumma al-jahalah wa sababuha anna rawi qad takthuru nu'utuhu. Kemudian al-muallif berbicara tentang al-jahalah atau al-jahalah. Apa sebab perawi itu tidak diketahui, tidak dikenal. Ada nama dia di dalam kitab-kitab hadis tapi tak diketahui siapa dia. Apa sebab? Wa sababuha anna rawi qad takthuru nu'utuhu fayuzkaru bi ghairi ma ishtahara bihi li dharar. Kadang perawi itu dia punya banyak nama, banyak sifat, ya, banyak panggilan, kemudian dia dipanggil disebut bukan dengan nama yang masyhur, sehingga apabila kita baca tak tahu siapa dia. Apabila kita cari dalam kitab-kitab tabaqat tak jumpa namanya. Sebab dia disebut dengan nama yang tidak dikenal. Sehingga orang mengatakan hadza masyhur. Baik. Maka wasannafu fihi al-mudih. Kata para ulama mengarang kitab antaranya adalah al-mudih. Wa qad yakunu muqillan fala yakthuru al-akhdhu anhu. Atau mungkin sebab dia adalah dia tidak banyak meriwayatkan sehingga tidak ramai orang yang mengambil riwayat daripada dia. Sehingga mungkin ada seorang saja yang mendengarkan riwayat. Maka ini pun ada kitab yang dikarang oleh para ulama antaranya adalah al-wahdan. Ini orang-orang yang hanya seorang saja yang meriwayatkan daripada aula yusamma, atau sebab jahalah itu dia tak disebut nama. Wa fihi al-mubhamat, maknanya haddatsani rajulun mubham. Wala yuqbalul mubhamu walau ubhima bi lafzi ta'dil 'ala sahih. Dan mubham itu tidak diterima, maknanya mubham itu tak disebut nama. Ya, maka itu tidak diterima riwayatnya, walaupun ya sekalipun dia disebut mubham dengan bila ta'dil, dengan lafaz ta'dil seperti apa haddatsani as-siqah. Siapa as-siqah itu? Baik. Al-jahalah thumma al-qism al-thamin, sebab yang ke-8 min aqsamil ta'ni fi rawi al-mujib li radd hadisihi al-jahalah بالراوي وسببها أمران أحدهما أن الراوي قد تكثر نبوته yang tadi saya sebutkan min ismin aw kunyatin aw laqabin aw sifatin aw hirfatin aw nasabin ila abin aw jaddin aw baladin aw hirfatin wa nahwiha, ya, fayashtahiru bi syai'in minha fayudhkaru fi sanad al-hadis bi ghairi ma ishtahara aw ma urifa bihi, ya. Sehingga dia disebut di dalam hadis bukan dengan nama yang masyhur. Aw ma urifa bihi li gharadin min al-aghrad fayudhannu annahu akhar, sehingga orang menyangka dia adalah orang lain. Fayuaddi dhalika ila al-jahalati bi hali rawi. Wa aktsaru man yaf'alu dhalika al-mudallisun. Dan yang banyak melakukan ini adalah yang buat ini adalah al-mudallisun. Fayarwi ahaduhum an syaikhin hadithan sami'ahu minhu fayusammi syaikhahu, dia sebut nama gurunya dengan nama atau dengan kunyah, atau yang sibuhu atau dengan nisbah, atau yang sifuhu atau disifatkan dengan sifat la yu'raf. La yu'raf memang tujuannya supaya tak diketahui, tak dikenal. Aw yasifu syaikha syaikhihi bidzalika wa yusamma hadzal fi'l 'inda al-muhaddisin bi tadlis asy-syuyukh. وقد مر مثاله في مبحث أنواع التدليس. طيب. وصنفوا أي العلماء فيه أي في هذا النوع منهم أبو بكر الخطيب البغدادي فصنف كتابه الموضح، الموضح لأوهام الجمع والتفريق، فأحسن فيه وأجاد. وسبقه إلى ذلك عبد الغني بن سعيد الأزدي حيث صنف كتابه المختلف والمختلف في أسماء نقلة الحديث وأسمائهم وأجدادهم. والأمر الثاني من أسباب الجهالة أي من أسباب الجهالة أن الراوي قد يكون مقلا من الرواية فلا يكثر الأخذ عنه فلا يروي عنه إلا راو واحد. وصنفوا فيه أي في هذا النوع الوحدان
bi dhammil wawi jam'u wahidin. Ala wazni fu'lan. Wa huwa arwat alladzina lam yarwi an kulli wahidin minhum illa rawin wahid. Itu perawi yang tidak ada orang yang meriwayatkan melainkan seorang perawi saja. Wa mimman allafa fihi al-Imam Muslim wa kitabuhu al-Munfaridat wal Wuhdan wa huwa ashharul kutub al-mu'allafah fil bab. Antaranya juga Abu Hatim Ar-Razi wa kitabuhu al-Wuhdan atau Musnadul Wuhdan kama naqalahu anhu ibnuhu fi kitab al-Jarh wa at-Ta'dil wal Hasan ibn Sufyan an-Nasawi wa kitabuhu al-Wuhdan naqala anhu Abu Nu'aym fi kitab Ma'rifati as-Sahabah wa ghairihi. Kemudian wal mubhama al-mubhamat aw la yusamma. Yang kedua sebab dia adalah, yang ketiga sebab dia adalah la yusamma. Ya. La yusamma rawi ikhtisaran min ar-rawi an. Ya, sebab dia nak meringkas, dia tak sebut nama. Wa huwa al-jumlatu al-ma'tufatu 'ala al-amri ats-tsani. Kan yaqul akhbarani fulanun aw shaykhun aw rajulun aw imra'atun aw ba'dhum wa nahwu dzalika. ويسمى هذا في عرف علماء الحديث بالمبهم وصنفوا فيه المبهمات. من أشهر المصنفات فيه الأسماء. Apabila kita nak lihat, kita jumpai di dalam sanad ada perawi yang tadi sebut nama. Hadatsani rajul. Ini untuk kita nak cari orang ni, siapa orang tu, di mana kita nak cari? Pertama, kita kena telusuri semua sanadnya. Sebab mungkin di sanad lain dia disebut nama dia. Atau nanti kita akan boleh merujuk kepada kitab-kitab yang dikarang oleh para ulama tentang orang-orang yang mubham di dalam riwayat. Misal al-asma' al-mubhamah fil anba' al-muhkamah lil Khatib wa ghawamid al-asma' al-mubhamah li Ibn Bashwal al-Andalusi. Qala al-Hafidz as-Sakhawi wa huwa ajma'uha, yang paling lengkap, paling sempurna. Wa hukmuhu annahu la yuqbal hadithul mubham wa huwa alladhi lam yusarrah bismihi illa an yakuna al-mubhamu sahabiyyan. Sebab syarat al-qabul adalah adalatul rawi wa dhabtuhu. Kalau nama dia kita tak tahu, macam mana kita nak tahu sifat dia? Kecuali apabila yang mubham itu adalah sahabat. Qala al-musannifu fi an-nukat ay an-nukat ala muqaddimah ibn Salah li'anna as-sahabata udulun kulluhum fala yadurru al-jahlu bi a'yani. Sebab sahabat itu semua mereka adalah adil, semua mereka adalah thiqah, maka tidak berbahaya bagi sanad apabila kita tidak ketahui nama dia. Misal tabi'i kata haddatsani rajulun min ashabin nabi, maka tak perlu kita cari siapa sahabat itu. Nassa alaihi al-Imam Ahmad fi riwayat al-Afram anhu wa bihi jazama a'immatul hadits wal usul wa la yattajihu fihi khilaf. Ini tidak ada khilaf yang mu'tabar di dalam masalah al-jahalah bis-sahabi. مثال ذلك أن يقول التابعي الثقة حدثني رجل من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أو يكون المبهم في المتن. Atau yang tidak berbahaya itu apabila mubham itu ada pada matan. Qaul as-sahabi jaa rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini tak perlu lagi kita tahu nama dia, sebab dah masuk di dalam matan. Dan yang perlu di dalam matan itu apa pengajaran yang ada di dalam hadis itu, bukan nama, tak perlu lagi di sana. Wa illa fala ma lam yusamma lianna min syartil qabul. Mana yang dikecualikan itu hanya apabila mubham adalah sahabat, yang kedua apabila mubham itu ada pada matan. Selain daripada itu mubham tidak diterima. Sebab apa? Lianna min syurutil qabul adalatul rawi wa dhabtuhu. Faman juhila ismuhu juhilat adalatuhu min babi aula. Fabima tathbut, kalau kita tak tahu nama dia, dengan apa kita boleh tahu dia adil atau tidak adil?
وكذلك لا يقبل حديثه ولو أبهم الراوي بلفظ التعديل. Walaupun dia diibhamkan dengan lafaz ta'dil, kan yaqul rawi haddatsani thiqatu, ada orang yang thiqah yang menceritakan kepada saya. Nah, ini pun tak diterima. Sebab apa? Sebab ta'dil ini adalah perkara yang khilafi, amrul khilafiyun. Faqad yakunu thiqatan 'inda ba'dihim wa yakunu majruhan 'inda akhar. Fahtija ila dhikri ismihi liyuqaf 'ala halihi wa hadha bina'an 'ala al-asahhi ay asahhi al-aqwali fil mas'alah. Qala fa in summiya wa farada rawin anhu fa majhulul 'ain aw ithnani fa sa'idan wa lam yuwaththaq fa majhulul hali wa huwa al-maskur. Al-Hafidh Ibnu Hajar membagi jahalah itu kepada dua, majhulul 'ain dan majhulul hal atau mastur. Tapi kalau Al-Hafidh Ibnu Shalah dia buat jadi tiga. Majhulul 'ain, majhulul hal, kemudian mastur. Kalau Imam Ibnu Hajar, majhulul hal dan mastur itu sama. Ya. Baik, majhulul 'ain, awalan majhulul 'ain, fa in summiya rawi wa farada rawi wahid bil riwayati anhu wa lam ya'rifhu al-ulama wa lam yashtahir bi talab al-'ilm fi nafsihi wa lam yu'raf hadithuhu illa min jihati rawi wahid fa huwa 'inda al-muhaddithin majhulul 'ain wa fi hukm riwayatihi aqwa. Majhulul 'ain itu yakni tidak ada orang yang meriwayatkan melainkan satu orang, yang maksud tadi yang kita bicarakan dalam wahdan itu majhul. Hanya seorang saja. Maknanya kita dapati ada seseorang disebutkan di dalam sanad hadis. Apabila kita cari, orang ini hanya seorang saja yang meriwayatkan daripada dia, tidak ada orang lain lagi. Maknanya hadis dia tidak diketahui melainkan melalui seorang fulan, dan dia tidak masyhur. Para ulama pun tak kenal dia, dan bahkan juga tidak diketahui, tidak masyhur di dalam menuntut ilmu. Nah, maka ini dikira sebagai majhulul 'ain. Apa hukum riwayat dia? Al-qaulul awal wa huwa asahul aqwal anna hukmahu kal mubham la yuqbalu hadithuhu illa an yuwathiqahu ahadun ghairu man yanfaridu bir riwayati anhu. Kecuali kalau yang majhulul, kalau dia ada yang mentaufiq maka dia tidak majhul lagi. Asahul aqwal anna hukmahu seperti mubham. Yang kedua, in kana al-munfarid bi riwayatin anhu la yarwi illa an thiqah Abdurrahman ibn Mahdi qubilat riwayatuhu wa illa fala. Yang kedua, majhul 'ain itu diterima apabila perawi yang meriwayatkan daripada dia itu dikenal dan masyhur tidak meriwayatkan melainkan daripada orang yang thiqah. Jadi murid dia itu tidak meriwayatkan daripada orang yang thiqah seperti Abdurrahman bin Mahdi. Dia tak mau meriwayatkan melainkan daripada orang yang thiqah. Maka qubilat riwayatuhu wa illa fala. Qaul tsalits qila yuqbalu hadithu idza kana mashhuran. Idza kana mashhuran fi ghairi haml al-'ilmi ka-zuhdi wan-najdah أو شيء من مكارم الأخلاق وإلا فلا. Jadi dia masyhur tapi bukan bukan masyhur sebagai ulama, tapi masyhur sebagai seorang yang zahid, seorang yang mulia seperti Malik bin Dinar. Dia masyhur dengan Zuhd. Wa Amr bin Ma'di Karim itu masyhur dengan bin Najlah, dia suka menolong orang, akhlak dia adalah suka menolong. Wa huwa qaul Ibnu Abdul Barr wa qila ghairu dzalika. Tapi pendapat yang alladhi alaihi al-jumhur bahwa majhulul 'ain la yuqbalu hadithuhu, la yuqbalu hadithuhu. Jadi kita kena kembalikan kepada syarat qabul, itu yang akan menjadi mizan di dalam menerima riwayat. Al-thani majhulul hal aw al-mastur.
Atau in rawa anhu ithnani fasa'idan wa lam yuwaththaq. Kalau tadi hanya seorang yang meriwayatkan. Kalau ini 2 orang atau lebih, tapi tidak ada taufiq. Tidak ada pujian. Lam yanuss ahadun min al-a'immati aw a'immatul jarh wa ta'dil ala ta'dilihi wa la tajrihi. Tidak ada yang kata dia thiqah, tidak ada yang kata dia dhaif juga. Fahuwa 'inda al-muhaddisin majhulul hal. Maknanya ain dia ma'ruf, tetapi hal dia yang majhul. Wa huwa al-mastur wa huwa man urifa ainuhu bi riwayat itsnaini anhu wa juhilat adalatuhu li'adami wujudi man yu'addiluhu aw yujarrihuhu min a'immatil jarhi wat ta'dil. وقد فرق بينهما المجهول الحال والمستور بعض العلماء فجعل المجهول 3 أقسام. قال الحافظ العراقي اختلف العلماء في حكم رواية المجهول وهو على 3 أقسام: مجهول العين ومجهول الحال ظاهرا وباطنا ومجهول الحال باطنا وهو المستور. وجعلهما الحافظ ابن حجر قسمان yang tadi kita sebutkan. وفي حكم روايته أقوال. فذهب الجمهور إلى عدم قبول روايته ما لم تثبت عدالته وهو قول الإمام الشافعي رحمه الله تعالى. Sebab syaratnya adalah syarat qabul adalah adalatul rawi wa dhabtuhu. Kalau ini tak diketahui sama ada dia adil ke atau tidak. Baik. وذهب بعضهم إلى قبول رواية المستور ما لم يعلم الجرح فيه وهو قول الإمام أبي حنيفة وبعض الشافعية كسليم الرازي. نقل ذلك الإمام ابن الصلاح قال لأن الإخبار مبني على حسن الظن بالراوي ولأن الأخبار تكون عند من يتعذر عليه معرفة العدالة الباطنة فاقتصر فيها على معرفة ذلك في الظاهر. Maknanya akhbar ini kita cukup mengetahui bahwa rawi itu tidak majruh, tidak majruh. Yang penting tidak ada orang yang mengatakan dia tidak baik, sudah maknanya zahir hal dia baik. Maka ini yang dipegang oleh Imam Abu Hanifah dan sebahagian daripada Syafi'iyah. Berbeza dengan syahadah, maknanya orang-orang ini sebab mereka ada di dalam kitab-kitab dan mereka hidup di zaman lampau, sehingga untuk kita nak cari keadaan dia yang sebenar tak boleh sebab mereka dah mati. Dan di dalam kitab-kitab pun tak disebut keadaan mereka. Maka yang penting mereka tidak majruh. Maka itu sudah memadai. Berbeza dengan syahadah. Ini sebab ini berkaitan dengan ikhbar, dengan khobar. Khobar itu maknanya yang penting orang itu tidak majruh, maka kita ambil zahir hal dia. Berbeza dengan syahadah. Kalau syahadah, orang yang dikatakan adil di dalam syahadah itu memang kena tahu zahir dan batinnya. Dan syahadah itu ada di dalam mahkamah, di dalam qada, dan dia masih hidup, sehingga boleh ditelusuri keadaannya. Fa inha 'indal hukam fala yata'adzaru 'alaihim dzalika ay ma'rifatu halihi adh-dhahirah wal batinah. Itu khulasah kepada pendapat yang قال ابن صلاح ويشبه أن يكون العمل على هذا الرأي في كثير من كتب الحديث المشهورة في جماعة من الرواة تقدم العهد بهم وتعذرت خبرتهم باطنا والله تعالى أعلم. الثالث واختار المصنف في شرح النخبة إلى أن رواية المستور فيها الاحتمال. Kalau Ibn Hajar dia ada rincian, فلا تقبل مطلقا ولا ترد مطلقا. Tidak diterima secara mutlak atau tidak ditolak secara mutlak pula. Bal mauqufatun ila an tastadina haluhu. Tapi tawakuf sehingga keadaan dia nyata dan jelas. Kama jazama bihi Imam al-Haramain wa nahwu Ibn Salah fi man jurriha bi jurhin ghairi mufassarin ay ghairi mubayyan as-sababi.
Baik, qala thumma al-bid'atu imma bimukaffirin aw bimufassiqin. فالأول لا يقبل صاحبها الجمهور والثاني يقبل من لم يكن داعية في الأصح إلا إن روى ما يقوي بدعته فيرد على المختار وبه صرح الجوزجاني أو الجوزقاني شيخ النسائي. Baik, kemudian asbab yang ke-9. Di sini semua tertulis semua sabi'. Yang itu adalah at-tasi'. ثم التاسع من أقسام الطعن في الراوي البدعة. Itu al-bid'ah ini berkenaan dengan ta'an fi al-adalah. Ya. Baik. Dan bid'ah itu ada dua, bimukaffir, dan bid'ah yang dengan sesuatu perbuatan yang membawa kepada kufur, atau perbuatan yang membawa kepada fasik. Nah, fa'al awal, apa hukum riwayat mereka? Baik. ثم التاسع من أقسام الطعن في الراوي البدعة وهي في اللغة مأخوذة من أبدع الشيء اخترعه لا على مثال والبدعة ما أحدث على غير مثال سابق على مثال سبق فيشمل المحمود والمذموم. وفي عرف الشرع ما أحدث على غير أصل من أصول الدين وعلى غير معياره وقياسه. Ya. Bid'ah di dalam syara adalah sesuatu yang baru yang diada-adakan, bukan di atas asas-asas agama, ya, atau menyalahi kaidah-kaidah agama. Wa ala ghairi miqyarihi wa qiyasi, dan tidak mengukuran kepada kepada ukuran atau qiyas agama. Aw hiya ma uhditha mukhalifan lima iqtadahu asy-syar'u wa adillatuhu, atau yang menyalahi dalil-dalil syara', ya, apa yang dituntut oleh syariat atau dalil-dalil. Wa 'ala hadha fal bid'atu fi syara' kama qala al-musannifu fil fathi madhmumatun. Madhmumatun, yakni bid'ah dalam makna syarak, bukan dalam makna lughah. Bi khilafil lughati fa inna kulla syai'in uhditha ala ghairi mithalin yusamma bid'atan sawa'un kana mahmudan aw madhmuma. Wa amma ma kana minha mabniyan ala qawaid al-usul wa mardudun ilaiha. Tapi kalau bid'ah, perkara baru itu dibina di atas kaidah-kaidah usul dan dikembalikan kepada kaidah-kaidah itu, falaysa bid'ah wala dhalalah. Wa min thamma qawlu sayyidina Umar fil tarawih ni'matil bid'atu hadhihi. Ya, dan ungkapan perkataan Sayyidina Umar ini menandakan bahwa bid'ah itu ada yang baik dan ada yang buruk. Nah, itu secara lughawi, tetapi secara syarak kullu bid'ah dhalalah. Waqad ajra fiha al-Imam Izzuddin Ibn Abdissalam al-ahkam al-khamsah. Bahkan menurut Izzuddin Ibn Abdissalam, bid'ah itu ada 5. Ada yang wajib, ada bid'ah yang wajibah. Ya, seperti apa? Seperti kitabatul mushaf. Itu kalau dahulu Sayyidina Abu Bakar tidak menulis mushaf, mungkin sekarang dah hilang. Ya. Ada yang sunnah, ada yang makruh, ada yang mubah, ada yang haram. Yang haram adalah bid'ah, ya, yang menyalahi syariat. Ya. Wahadhil bid'ah, nah bid'ah ini, bid'ah yang syar'iyah atau istilahiyah, ada 2. Imma an takuna aitilkal bid'ah bimukaffir, dengan sesuatu yang membawa kepada kufur,
atau membawa kepada fasik. Baik. Ammal mukaffiru, misal yang mukafir itu apa? Bid'ah yang mukafir itu apa? Atau yang membawa kepada al-mukafir. Faka'an ya'taqida sahibuha ma yastalzimu i'tiqaduhu al-kufr, itu meyakini sesuatu yang melazimi kufur. Misal i'tiqadi hululillahi ta'ala fi syai'in min khalqihi, seperti meyakini bahwa Allah bertempat pada makhluknya. Dia menyatakan dengan jelas bahwa Allah itu bertempat pada makhluk. Au i'tiqad al-jismiyah, itu dia meyakini bahwa Allah itu adalah jism. Faqad ajma'a al-ulama 'ala takfiril mujassimah, yaitu yang menyatakan dengan jelas di dalam mazhab mereka bahwa Allah itu jism. Tapi kalau lazimu qaulihim at-tajsim, itu tidak dihukum sebagai kafir, sebab di dalam kaidah mengatakan bahwa lazimul madhab laisa bimadhab. Lazimul madhab laisa bimadhab. Au i'tiqad anna al-Qur'ana zida fihi aw naqas, atau orang yang meyakini bahwa Al-Qur'an ini ada tambahan atau ada yang dihilangkan. Ya. Wa qala Syekh Qasim fi hasyiati 'ala syarhi Qasim ibn Qutlubugha fi hasyiati 'ala syarhi Nukhbah wa fi at-takfir bil-lazim kalam li ahli al-'ilm. Artinya ada khilaf, yaitu takfir dengan lazimil qaul. Ya, lazim qawlihi at-tajsim. Ya. Ya, seperti keyakinan yang lazimul madhab, lazimul tajsim itu seperti qaul orang yang menyatakan bahwa Allah istawa 'alal arsy, ya, duduk di atas arsy. Nah, ini dia tidak menyatakan dengan jelas bahwa Allah itu jisim, tetapi lazimu qaulihim yuaddi ila at-tajsim. Hanya pendapat itu mengarah kepada tajsim. Nah, itu dia khilaf para ulama tentang takfir mereka. Amma al-mufassiq fahiya allati la tukhriju sahibaha 'an dairatil iman. Itu perbuatan yang tidak mengeluarkan seseorang daripada wilayah iman. Mislu bid'il khawarij wa rawafid alladzina la yaghluna dhalika al-qulub, yang tidak terlampau qulub. Wa ghairu dhalika min at-tawaif al-mukhalifin li usul as-sunnati lakinnahu yastanidu ila ta'wilin zahiruhu sa'irun. Tapi pendapat mereka itu merujuk kepada takwil yang zahir. Baik, apa hukum riwayat mereka? Fal awwalu wa huwa man taqtadi bid'atuhu al-kufr. Orang yang bid'ahnya itu membawa kepada kufur. Wa fi hukmi riwayat sahibiha aqwal. Pertama, la yaqbalu sahibaha al-jumhur. Jumhur tidak menerima riwayat orang yang sahibul bid'ah al-muqtadiyah lil kufur. Li'idhami bid'atihi wa qubhiha. Sebab bid'ah dia amat besar. Ya. Qila yaqbalu mutlaqan haitsu kana, ada yang kata ya, sebab bid'ah ini sebenarnya mereka berpendapat demikian sebab mereka keliru di dalam memahami nas-nas Al-Quran atau hadis. Nah, tetapi kekeliruan mereka itu amat buruk sehingga membawa kepada pemahaman yang kufur. Nah, tetapi kalau pendapat kedua ini, selama mereka tidak menghalalkan berdusta, maka diterima. Haitsu kana yuharrimul kadhib.
tapi wahwa adhaful aqwal. Ya. In kana la ya'taqidu hillal kadhib li nusrati madhhabihi qubila. Kalau dia tidak membenarkan, menghalalkan berdusta untuk menguatkan madhabnya, maka diterima. Dan ini pendapat yang dipilih oleh Al-Imam Ar-Razi fil Mahsul. Wa qala innahu al-asah. Selama orang itu tidak menghalalkan berdusta untuk menguatkan madhabnya. Kemudian qala al-musannif Al-Hafidh Ibnu Hajar at-tahqiq. Tapi pendapat yang muhaqqaq adalah alla yuradda kullu mukaffarin bid'atihi. Maknanya kita tidak menolak riwayat semua orang yang dihukum atau dituduh kafir dengan bid'ahnya. Apa sebab? Lianna kulla ta'ifatin tadda'i anna mukhalifiha mubtadi'ah. Sebab setiap kelompok, setiap golongan itu mendakwa bahwa orang yang menyalahi mereka itu adalah ahli bid'ah. Sehingga terkadang kelompok itu berlebihan, ya, melampaui had, sehingga mengkafirkan orang-orang yang menyalahi mereka. Ya. Falau ukhidha dzalika 'ala al-itlaq, maka apabila kita ambil secara mutlak orangnya dihukum sebagai kafir, maka lastalzama takfiru jami'i ta'ifil jami'at ta'if. Dan tentu itu melazimkan bahwa semua golongan dalam Islam ini kafir, sebab yang ini dikafirkan oleh yang itu dikafirkan oleh ini. Maka kata dia, fal mu'tamad anna alladhi turaddu riwayatuhu. Jadi yang mu'tamad, yang bid'ah dia ditolak adalah, atau riwayat dia ditolak adalah man ankara ma'amran mutawatiran min asy-syar'i ma'lumah. yakni ahli bid'ah yang memungkiri ya perkara yang mutawatir di dalam agama yang maklum bila dini tertorah, ya, seperti hurmatul zina, hurmatul khamar, hurmatul sariqah, ya. Wa kada man i'taqada aksahu, atau orang yang meyakini, ya, meyakini, dia tidak menolak, tetapi dia meyakini lawan kepada sesuatu yang berlawanan dengan hukum syariah, ya. Bi in i'taqada amran yukhalifu ma 'ulima min ad-din bil-darurah. Itu dia meyakini sesuatu yang menyalahi apa yang telah diketahui di dalam agama dengan darurah, mana yang sangat maklum, yang sangat zahir. Wa amma man lam yakun bi hadhihi sifah, tapi kalau dia tidak mempunyai sifat yang disebutkan tadi, maka yang dhamma ila dzalika dhabtuhu lima yarwihi ma'a wara'ihi wa taqwahu fala mani'a min qabulihi. Tapi kalau dia tidak bersifat, tidak menolak dan tidak mengingkari perkara yang maklum min ad-din bil darurah, kemudian ditambah dia adalah orang yang dhabit, kemudian wara', maka tidak ada masalah untuk menerimanya, ya. Wasani, ya, wasani wa huwa man la taqtadi bid'atuhu al-kufr aslan. Itu yang tidak membawa kepada kufur. Aiman kana bid'atuhu bi mufassiqin atau bi amalin mufassiqin, dengan perkara yang memfasikkan. Wa fi qabulihi wa raddihi aqwal. Nah, ini yang ada detail juga di sini. Yang pertama, la tuqbalu riwayatuhu mutlaqan. Ya, riwayat orang yang mubtadi'ah dengan perkara yang fasik tidak diterima secara mutlak. Wa hadza ghuluwun min ghairi dalil, dan tentu ini terlampau berlebihan, ya, tanpa dalil. Wa qaulu qala an-Nawawi wa huwa qaulun dha'ifun jiddan. Apa sebab di dalam sahihain wa ghairihima min kutubil a'immatil hadis al-ihtijaju bi katsir min al-mubtadi'ati ghairi ta'at. Ya, di dalam Sahih Bukhari pun kita akan dapati nama-nama yang dituduh sebagai ahli bid'ah, nah, tetapi mereka tidak dikenal sebagai orang ahli bid'ah yang ad-da'i ila bid'ati,
Itu mereka bukan jenis orang yang mempromot bid'ah mereka. Yang kedua, yunzar ila halihi. Kalau yang kedua ini kita lihat kepada keadaan dia. Yang mana keadaan itu yang menentukan hukumnya. Pertama, in kana mimman yastahillul kadhiba fi nusrati madhhabihi fala tuqbalu riwayat. Kalau ini nyata, kalau dia membenarkan berdusta untuk untuk menguatkan madhabnya, tentu mana kita boleh terima. Baik. Yang kedua, in kana la yastahillu fa fihi qawlani. Ya, fa fihi qawlani. Tapi kalau dia tidak menghalalkan berdusta, maka ini ada dua keadaan juga. Nah, yang pertama ada dua pendapat. Ahaduhuma tuqbalu riwayatuhu mutlaqan. Dia tidak membenarkan, tidak menghalalkan berdusta. Ini bid'ah dengan perkara yang mufassiq. Tapi dia tidak menghalalkan berdusta. Maka ini ada dua pendapat. Yang pertama, tuqbalu riwayatuhu mutlaqan. Ini boleh diterima secara mutlak. Ini pendapat Imam yang diceritakan daripada Imam Asy-Syafi'i. Al-thani al-qaul al-thani yufarraqu. Ini kita kena bezakan. Ahli bid'ah yang tidak menghalalkan berdusta ini kita kena bezakan baina kaunihi da'iyah, antara orang yang menyeru, mengajak, mempromot bid'ahnya, yad'un nas ila bid'ati aw ghairi da'iyah, atau dia tidak menyeru, mengajak kepada bid'ahnya. Maka hukum dia akan mengikut kepada keadaan itu. Yang pertama, la yuqbalu in kana da'iyatan ila bid'atihi mutlaqan. Kalau dia mengajak, mempromot, menyebarkan bid'ah dia, maka ini tidak diterima. Sebab apa? Sebab terkadang dia terlampau semangat di dalam mempromot mazhabnya, di dalam menguatkan mazhabnya, sehingga itu yahmiluhu ala tahrifir riwayat, sehingga itu dia jadikan dia merubah-rubah riwayat, walaupun dia tidak membuat hadis, tapi dia rubah makna dia supaya sesuai dengan pendapat mereka. Wa taswiyatiha ala ma yaqtadihi madhhabuhu. Yang kedua, yuqbalu man lam yakun da'iyah. Maknanya apabila dia tidak mengajak, sama dia tidak menghalalkan berdusta, kemudian dia tidak mengajak kepada bid'ahnya, maknanya bid'ah dia itu untuk diri dia saja. Sebab itu adalah ijtihadnya, dan dia dan dia meyakini bahwa apa yang dia amalkan itu adalah benar, tapi dia juga kata bahwa ada kemungkinan orang lain juga benar. Maknanya dia tidak mengajak orang lain, atau bahasa setengah tidak fanatik kepada bid'ah dia. Maka ini wa fi hadzal qaul al-ashah. Maka ini diterima riwayatnya menurut pendapat yang paling sahih, wa huwa alladhi qala fihi an-Nawawi fi at-Taqrib annahu al-azhar wal a'dal wa huwa qaulul katsir aw al-aktsar. Tapi ada pengecualian, illa in rawa ma yuqawwi bid'atahu fayuraddu 'ala al-madhhab al-muftaq. Kecuali dia tidak mengajak, tapi kebetulan dia meriwayatkan hadis yang seolah-olah menyokong bid'ah dia. Maka itu tidak, riwayat dia dalam hadis itu tidak diterima. Kalau dia meriwayatkan hadis yang seolah-olah menyokong bid'ahnya. Jadi kalau kita ringkas dari itu, al-mu'tadi' ada yang dimukafir, kemudian di mufassiq. Kalau ini tadi kita sudah bincang, sini ada yang mengatakan yuqbal mutlaqan, selama dia tidak
la yastahillul kadhib. Ya. Kemudian la yuqbal. La yuqbal. Yang ketiga tafsil. Yang ketiga ini tafsil, maknanya yang ditolak itu adalah al-munkir lil ma'lum min ad-din bil darurah. Min ad-din bil darurah. Itu yang mukafir. Baik, mufassir. Al-mufassir di sini pertama ada pendapat la tuqbal mutlaqan. Ya, la tuqbal mutlaqan. Yang kedua, yunzar ila hali. Yunzar ila hali. Yunzar ila hali. Pertama dia yastahillu al-kadhib. Kemudian la yastahillu al-kadhib. Yang ini la tuqbal. La tuqbal. Yang ini kita lihat kepada halnya juga. Da'iyah atau ghairi da'iyah. Kalau dia da'iyah maka la tuqbal. La tuqbal. Kalau ghairi da'iyah ya tuqbalu. Ya. Tapi dengan syarat illa idza rawa ma yuqawwi bid'atahu, kecuali dia meriwayatkan hadis yang seolah-olah menyokong riwayatnya, maka pada poin itu, pada hadis itu riwayatnya tidak diterima. Ya, ini khulasah kepada dari mubtadi'ah, yaitu lebih mukafir. Maka ada yang menyatakan tuqbal mutlaqan selama dia tidak yastahillul kadhib, ada yang mengatakan la tuqbal mutlaqan, kemudian ada tafsil, yaitu yang ditolak itu adalah al-munkir lil ma'lum min ad-din bil darurah. Kemudian yang kedua mufassir, dan ini yang banyak ya, la tuqbal mutlaqan, dan tentu ini juga hulu, terlalu berlebihan. Yang kedua yunzar ila hali, dilihat pada keadaannya. Ya, sama apakah dia menghalalkan berdusta atau tidak menghalalkan berdusta. Kalau dia menghalalkan berdusta, sudah tak boleh diterima. Kalau dia tidak menghalalkan berdusta, kita lihat dia menyeru, dia mengajak kepada bid'ah atau tidak mengajak kepada, maknanya dia tidak promote dia punya bid'ah atau tidak. Kalau dia da'iyah, ya, kalau dia da'iyah la tuqbalu. Kalau ghairi da'iyah tuqbalu, tetapi illa idza rawa ma yuqawwi bid'atahu. Ala al-Mukhtar wa bihi sarraha al-Hafidh Abu Ishaq Ibrahim bin Yaqub al-Juzajani, atau disebut juga al-Juzaqani, al-Juzajani. Juzazan yaitu ada di bilad Afghanistan. Syekh al-Imam Abi Abdurrahman An-Nasa'i fi kitabih Ma'rifatul Rijal. Wa yuqasu 'alaihi idza rawa ad-da'iyah syai'an yuraddu bid'atuhu fatuqbal. Maka dikiaskan orang yang da'iyah ini dia meriwayatkan, hanya kalau kita ambil pengecualian ini, maka di sini pun kena ada pengecualian juga, yaitu dia meriwayatkan idza rawa idza rawa ma yaruddu bid'atahu.
apabila dia meriwayatkan hadis yang menolak riwayatnya. Sebab apa? Sebab apabila dia meriwayatkan hadis yang menolak bid'ah dia, ini menandakan bahwa dia di sana jujur. Tidak ada kepentingan pribadi. Ya. Yang maknanya seolah-olah para ulama itu masuk ke dalam psikologi daripada perawi itu. So, biasanya orang kalau dia semangat di dalam fanatik kepada madhab dia, ini akan membawa mereka secara psikologi untuk terkadang menyelewengkan ya hadis-hadis Rasulullah SAW. Qala Syekh Ahmad Syakir wa hadhihi al-aqwal kulluha nadhariyah. Nah, ini kata dia saat ini semuanya adalah aqwal yang nadhariyah, teoritis semacam. Wal ibratu fi riwayah, mungkin supaya lebih jelas kata dia. Jadi yang menjadi yang diiktibar dalam masalah riwayah ini adalah sidqur rawi wa amanatuhu wa thiqah bidinihi wa khuluqihi. Itu orang itu adalah orang-orang yang dipercaya di dalam seorang perawi yang dipercaya, orang yang amanah, kemudian orang yang betul-betul beragama dan berakhlak. Wal mutatabi'u li ahwali ar-rawi yara katsiran min ahli al-bid'ah mawdi'an lis-thiqah wal itminan wa in rawa ma yuwafiqu ra'yahu. Walaupun kadang mereka meriwayatkan apa yang menepati bid'ah mereka. Wa yara katsiran minhum la yuthaqu atau wa yara katsiran minhum la yuthaqu bi ayyi shay'in yarwihi. Walidzalika qala adh-Dhahabi fil Mizan fi tarjamati Aban ibn Taghlib al-Kufi syi'iyyun jaldun syi'iyyun jaldun, yani syi'i yang pekat, kokoh, ya. Lakinnahu saduq, tapi dia seorang yang terpercaya. Falana sidquhu wa alai bid'atuhu. Yang kita perlukan itu adalah kejujuran dia. Bid'ah dia itu urusan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa nuqila tawfiquhu an Ahmad wa ghairuhu, sehingga Imam Ahmad pun diriwayatkan mentaufiq orang itu. Qala al-Hafidz Adz-Dzahabi aidan liqa'in an yaqul kaifa sawqa tawfiq mubtadi'in. Semana riwayat mubtadi' itu boleh diterima, sedangkan had ta'rif orang fiqh itu adalah al-adalah wal itqan. Dia adil dan dia itqan. Adalah itu adalah muslim, aqil, baligh, bertakwa dan menjaga marwah. Mubtadi'ah ini telah dari segi adalah dia cacat. Fakaifa yakunu adlan wa huwa man huwa sahibu bid'ah? Jawabuhu anna al-bid'ata 'ala dharbaini. Bid'ah itu ada dua bentuk. Bid'atun sughra ka ghuluwi at-tashayyu' atau ka tashayyu' bila ghuluwi wala taharruf. Ya, wala taharruf. Fahada katsirun fit tabi'ina. Ini di kalangan tabi'in pun banyak yang tasyayyu', ya, atau mungkin dia ghulu, ya. Ghulu itu apa itu? Lebihan, ya. Maknanya yang kokoh juga. Tabi'in wa tabi'in, tapi mereka ma'ad-dini wal wara' was-sidq. Ya, sebab itu hanya mereka beristihad, dan istihad mereka membawa kepada pendapat tasyayyu' itu. Nah, tetapi mereka adalah orang-orang yang betul-betul mengagungkan perintah-perintah agama. Falau rudda hadithu haula ila dhahaba jumlatun min al-athar an-nabawiyyah wa hadhihi mafsadah bayyinah. Apabila hadis-hadis mereka kita tolak, kita buang, itu maknanya banyak hadis-hadis yang kita buang. Ya. Bahkan di dalam sahihain itu pun akan kita buang juga. Yang kedua, bid'atun kubra karrafdi al-kamil wal ghuluw fihi.
Beda dengan tasyayyu. Kalau Rafidhah itu memang dah apa Syiah yang apa memang sudah ciri dia itu adalah al-hattu ala Abi Bakr wa Umar. Mereka menghinakan Abu Bakar, Umar, wa du'a ila dzalik, dan bahkan menyeru supaya orang juga menghinakan Abu Bakar dan Umar. Fahadha an-naw' la yuhtajju bihim wa la karamah. Orang-orang yang seperti ini riwayat dia tidak boleh diterima, wala karamah, dan tak ada kehormatan bagi mereka. Ya. Wa aidan fama astahdiru al-an fi hadha ad-darb rajulan sadiqan wala. Maknanya Imam Dhahabi kata, dan setakat ini aku tak pernah jumpa seorang Rafidhah yang jujur, yang amanah. Balil kadhibu syi'aruh. Ya, bahkan syiar mereka itu adalah berdusta, taqiyah dan nifaq adalah dithar ataupun selimut mereka. Fakaifa yuqbalu naqlu man hadha hal? Mana kita boleh terima riwayat orang yang keadaan dia seperti ini? Baik. Wa kalamuhu fi dhalika qawl. Terus ثم قال سوء الحفظ إن كان لازما فهو الشاذ على رأي أو طارئا فالمختلط. Kemudian su'ul hifzi, sebab yang ke-qismul ashir min aqsam at-ta'n fi rawi, su'ul hifzi. Apa yang dimaksud dengan su'ul hifzi? Huwa dha'fu hifzi rawi, yaitu lemahnya hafalan rawi. Ini situasi boleh tak? Ya, هو ضعف حفظ الراوي بحيث لا يترجح جانب إصابته على جانب خطئه. Yaitu yang tidak rajih, isabatuhu ala janibi khata'i. Maknanya betul dia tidak lebih banyak daripada salahnya. وهو معنى عبارة المصنف فيما مر في حد سوء الحفظ، وهو عبارة عمن لا يكون غلطه أقل من إصابته. Ini yang banyak perbezaan nuskhah di dalam makhtut. Ada yang kata ibaratun amman yakunu ghalatuhu aqalla min isabatihi. Itu orang yang ghalatnya lebih sedikit daripada benarnya. Tapi tentu ini dia tidak dikira sebagai sebagai su'ul hifzi. Tapi di dalam nuskhah mungkin yang paling makna yang paling tepat adalah ibaratun amman la yakunu, yaitu orang yang ghalatuhu la yakunu ghalatuhu, kesalahan dia, kekeliruan dia tidak lebih banyak, tidak lebih sedikit daripada benarnya. Kesalahan dia tidak lebih sedikit, dia tidak lebih sedikit daripada benarnya, daripada betulnya. Salahnya tidak lebih sedikit itu maknanya apa? Boleh jadi sama, salah dan betul dia sama, atau salah dia lebih banyak daripada betul dia. Yang penting salah dia tidak lebih sedikit. Maka itu misal dia riwayatkan 10 hadis, kalau dia keliru dalam 10 hadis, maka di sini kesalahan dia tidak lebih sedikit daripada betulnya. Atau dia meriwayatkan 10 hadis, dalam 6 hadis dia keliru, maka ini salah dia lebih banyak. Maka itu orang itu dinyatakan sebagai orang yang sayyi'ul hifzi. فيدخل في سوء الحفظ أن يكون خطأه أكثر من إصابته أو استوى خطأه إصابته ويعرف ذلك بكثرة مخالفته للثقات. Sebenarnya kita boleh tahu dengan dia banyak menyalahi riwayat orang-orang yang sahih.
wa huwa ala qismaini. Ya. In kana su'u hifdhi rawi aw khata'uhu laziman fi jami'i halatihi ay fi aktsariha fa huwa syadz wa yusamma hadis hadha rawi bisyadz ala ra'yin. Menurut sebahagian pendapat, seorang perawi yang sayyi'ul hifdhi, apabila dia meriwayatkan hadis, maka hadis dia dihukum sebagai syadz. Tetapi tentu ini menyalahi istilah yang mu'tabar. Bahwa syadz itu mesti ada mukhalafah, ya, mesti ada mukhalafah pada yang lebih siqah, atau periwayatan orang yang siqah menyalahi riwayat orang yang siqah. Kalau ini sayyi'ul hifdzi, ya, secara istilah tak boleh disebut sebagai syadz, ya. Mungkin dia akan lebih dekat kepada munkar. Tapi ini ala ra'yi ba'di ahli hadits, faka'annahum aradu bisyuzuz infiradur rawi ad-da'if. Jadi seolah-olah yang dimaksudkan dengan syadz di sini adalah infiradnya, menyendirinya seorang perawi yang dhaif, wa huwa khilaful mu'tamad fi ta'rif asy-syadz bi annahu mukhalafatu rawi thiqah liman huwa awthaq minhu aw li jama'atin min al-thiqat wa muqabiluhu al-mahfuz wa huwa ar-rajih. Maknanya dalam seluruh keadaan dia memang dia banyak kesalahan-kesalahan. Nah, maka ini namanya sayyi'ul hifdzi. Maka sebenarnya hukum hadis dia apa? Hukum hadis dia mungkin dia tak ada nama tertentu, tapi hadis dia adalah dhaif saja. Nah, apabila lemah daripada segi hafalan, maka dhaif. Au in kana su'u hifdhihi aw khata'uhu qari'an. Maknanya sesuatu yang timbul kemudian. Maknanya apa? Sebelum itu dia siqah, dhabit, ba'da kana sahihan dhabit. Nah, tapi pada masa tua, apabila dia dah tua, itu ingatan dia, hafalan dia dah berubah. Likibari wa aw fasadi aqlihi wa dhahabi basarihi aw ihtiraqi kutubihi, atau kitabnya terbakar apabila dia bergantung kepada periwayatan daripada kitab, aw daya'iha wa kana mu'tamidan 'alaiha fi riwayah fa huwa al-mukhtalif. Maka dia secara istilah disebut sebagai orang yang mukhtalit. Yusamma dzalika rawi ay yusamma dzalika rawi mukhtalitan. Maknanya hafalan dia dah bercampur. Ya. Wa huwa bil lughati min al-ikhtilaf wa ma'nahu fasadul aqli, yuqal ikhtalata fulan ay fasada aqluhu. Akal dia dah rosak. Wa fi istilah al-muhadditsin qala al-hafiz as-Sahawi haqiqatuhu fasadul aqli wa 'adam intidham al-aqwali wal af'al. Ya. Apa sebut sini orang tua dah cakap tu dia dah kalau kami sebut ikun nyanyok, okey dah nyanyok, itu namanya mukhtalif. Dulu dia okey, tidak masalah, tapi apabila dah tua jadi akal dia sudah rosak sehingga dia jadi nyanyok, maka ni dalam kalangan muhaddisin pun ada. Misalu man ikhtalata li kibari sinnihi, ya, antara para ulama yang dulu dia siqah, para hufaz yang dulu dia siqah, kemudian di akhir hayat dia mukhtalif, antaranya adalah Salih bin Nabhan aulad Tawamah. Qala Ahmad adrakahu Malik wa qad ikhtalat wa huwa kabir wa ma a'lamu mimman sami'a minhu qadiman. Ya. Misalu man ikhtalata li dhahabi basarihi. Nah, kalau yang ini selalunya yang memang dia bergantung dalam periwayatan itu pada kitab. Nah, maka apabila walaupun dia mungkin ingatan dia masih okey, tapi sebab dia bergantung di dalam periwayatan kepada kitab, apabila dia dah buta, dia tak boleh baca lagi, maka ini juga dikira sebagai mukhtalif. Antaranya adalah Imam Abdul Razak bin Hanbal As-San'ani, yaitu sahib kitab Al-Musannaf. Sahib Al-Musannaf. Qala Ahmad atainahu qabla al-mi'atayn wa huwa sahihul basar. Dulu sebelum tahun 200 kami datang masih sihat.
Wa man sami'a minhu ba'da 'amahu fa huwa dha'ifun wa kana yulaqqanu ba'da 'amahu fa yatalaqqan. Maka riwayat-riwayat dia yang dahulu itu masa dia menulis Al-Musannaf itu semuanya adalah sahihah. Tapi selepas dia buta, maka dari mana kita tahu? Kita lihat kepada siapa yang meriwayatkan sebelum dia ikhtilat, siapa yang meriwayatkan selepas ikhtilat. Dan para ulama sudah tidak ada satu masalah pun kecuali mereka dah telusuri dan mereka dah jelaskan di dalam kitab-kitab mereka. Ya. Maka kalau kita nak lihat nanti apabila kita dirasah sanad, perawi ini mukhtalid ke tidak mukhtalid. Okey. Kita cari di dalam kitab-kitab mukhtalidin. Ada nama. Okey, lepas itu kita cari perawi itu dia meriwayatkan sebelum ikhtilat ke selepas ikhtilat. Kalau dia meriwayatkan sebelum ikhtilat, maka hadis dia sahih. Kalau yang meriwayatkan itu adalah selepas ikhtilat, maka hadis dia dhaif. Wa mithalu man iftarata li gharqi kutubihi. Ikhtilat itu sebab apa? Sebab kitabnya tenggelam. Masa dia musafir, perahu dia tenggelam, kitab pula tenggelam. Dan itu banyak di kalangan kibar al-muhaddithin, antaranya adalah Abu Bakar al-Qati'i, fariqat kutubuhu, farumiya bil ikhtilat, sehingga dia menjadi mukhtalid. Wa qila li'anna li'annahu nasakha min kitabin lam yasma'hu li'annahu. Sebab dia menasakh dari kitab yang dia tak pernah dengar. Kemudian antaranya adalah Abdullah itu lahiyah ikhtaraqat kutubuhu fahaddatha min hifdhihi fawahima. Itu contoh-contoh daripada perawi yang mukhtalid. Apa hukum dia? Qala al-Hafidh Ibn Salah wal hukmu fihim an yuqbala hadithu man akhadha anhum qabla al-ihtilal wa la yuqbalu hadithu man akhadha anhum ba'da al-ihtilal aw ashkala amruhu falam yuqab hal ufida anhu qabla al-ihtilal aw ba'dahu. Atau ada yang diketahui perawi ini tak dipastikan sama ada dia mendengar sebelum ikhtilat atau selepas ikhtilat, maka ini la yuqbalu hatta yujada lahu mutaba'at wa syawahid tuwafiquhu fatuqawiyih. Apa contoh kitab-kitab yang boleh kita rujuk nanti apabila kita nak mengkaji sanad, sehingga kita boleh tahu orang ni mukhtalid ke tak mukhtalid. Wasannaf al-ulama fi al-mukhtalidin musannafat bayyanu fiha man akhadha anhu qabla al-ikhtilat wa man akhadha anhu ba'dah. Wa dhalika ka kitab al-mukhtalidin lil Hafiz Salahuddin al-Ala'i. Kemudian ada al-Intibar biman rumiya min ar-ruwat bil ikhtilat li Burhanuddin al-Halabi. الكواكب النيرات في معرفة ما اختلط من الرواة الثقات لمحمد بن أحمد بن الخطيب بن الكيال وغيرها. ومتى توبع سيء الحفظ بمعتبر وكذا المستور والمرسل والمدلس صار حديثهم حسنا لا لذاته bal bil majmu'. Jadi apabila orang yang sayyul hifz itu dimutaba'ah rawi mukhtalid ma'a kaunihi min ahli sidqi wa diyanah bi wurudil hadis min tariqi rawin akhar mu'tabar. Ada hadis lain yang diriwayatkan daripada jalan yang mu'tabar. Mu'tabar ini maknanya dia layak digunakan sebagai mutaba'ah dan syawahid walaupun dia tidak sahih. Ya, sekurang-kurangnya dia dhaif biasa. Yang yakuna sadiqan aw saduqan aw mithluhu fi su'il hifdhi fa huwa alladhi yuqalu fi fulanun yu'tabaru bihi aw hadithu salih. Maka ini boleh mengangkat darjat hadis itu menjadi hasan bi ghairihi. Baik. Wa kana idza tubi'a ar-rawi al-mastur. Jadi yang boleh dimutaba'ah itu adalah semua perawi yang dhaif kerana ta'an pada segi dhabt. Tapi kalau seseorang memang sudah dita'an daripada segi adalah, itu sudah tidak ada ampunan.
Tapi kalau masalah itu pada hafalan, pada ingatan, pada terputus sana, mursal dan umpamanya, atau dia mastur, majhul, mubham, itu apabila ada riwayat-riwayat lain yang menguatkan, maka secara sanad hadis itu secara keseluruhan, secara majmu' menjadi hasan li ghairihi. Nah, ini sudah banyak kita jelaskan. Atau juga mudallis, pokoknya yang tidak berkaitan dengan dapat, yang tidak berkaitan dengan adalah, itu boleh dikuatkan riwayat dia dengan mutaba'ah. Baik, thumma qala, ke surat 110, kita terus ke surat 10. Thumma al-isnadu imma an yantahiya ila Nabi sallallahu alaihi wasallam tasrihan atau hukman. Bahwa sanad ini ada yang berakhir kepada Nabi secara sharih atau secara hukum, min qawlihi au fi'lihi au taqririhi au ila sahabi, atau sanad itu berakhir kepada sahabat. Kadzalika ay min qawlihi wa fi'lihi taqririhi. Sahabat itu siapa? Man laqiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata 'ala al-islam walau takhallalat riddatun fil asah aw ila at-tabi'in wa huwa man laqiya as-sahabi kadzalika. Ini berbicara tentang hadis yang marfu', mauquf dan maqtu'. Baik. Terus al-marfu' wal mauquf wal maqtu'. Al-isnad lahu thalathu halatin min haitsu ma yantahi ilaih. Sanad itu mempunyai 3 keadaan daripada segi sampai siapa sanad itu berakhir. Fahuwa imma an yantahi awalan, fahuwa imma an yantahi ila nabi, ya, ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ay anna al-lafdh alladhi naqalahu rawi bi dhalika al-isnad imma tasrihan, secara sharih seperti qala nabi, fa'ala nabi, atau hukman. Hukman ini maknanya itu adalah perkataan sahabat tapi dihukum sebagai hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahwa min qawlihi sallallahu alaihi wasallam au fi'lihi au taqririhi au sifatihi al-khilqiyah au al-khuluqiyah muttasilan isnaduhu au ghairu muttasil. Yang penting matan itu adalah daripada kalam Nabi atau perbuatan Nabi. Ada sanad ke tidak ada sanad, maka itu disebut marfu'. Aw an yantahi ila sahabi kadzalika, atau sanad itu berakhir kepada sahabat. Ai mislu qawlihi al-lafzi al-manqul 'an sahabi huwa min qawlihi aw fi'lihi aw taqririhi. Sama ada muttasil isnadnya atau terputus. Sebab apa? Sebab marfu', mauquf, maqtu' ini dia tidak melihat kepada sanad, tapi kalam ataupun matan hadis itu dinisbahkan kepada siapa. Jadi tak ada kaitan dengan sanad. Jadi ada sanad ke tak ada sanad, tak masalah. Baik. Was-sahabi huwa man laqiya an-nabiyya, orang yang berjumpa dengan Nabi tapi dalam keadaan beriman dan mati juga dalam keadaan Islam. Walau takhallalat riddatun, walaupun mungkin antara iman dan Islam dia itu pernah murtad tapi balik lagi dalam Islam, maka itu dikira sebagai sahabat. Ya. Fil asah, menurut pendapat yang lebih sahih. Ini kata al-asah ini mengisyaratkan kepada ada perbezaan di dalam masalah orang yang berjumpa Nabi dalam keadaan beriman, kemudian dia murtad, kemudian balik lagi dalam Islam. Kalau dia balik
masuk Islam dan masa Rasulullah masih hidup, itu tidak ada khilaf, dia tetap sebagai sahabat. Tapi yang menjadi khilaf itu adalah apabila dia masuk balik dalam Islam selepas Nabi wafat, apakah dia tetap dikira sebagai sahabat atau tidak. ورجع المؤلف بقاء صحبة له سواء رجع الإسلام إلى الإسلام في حياته أم بعده، سواء لقيه ثانيا أم لا، كما صرح به في شرح النخبة وهو قول السادة الشافعية. Tetap jadi sahabat. عند الحنفية والمالكية تسقط صحبته، gugur persahabatannya dengan Nabi SAW. Sebab dengan dia murtad, dia pun sebagai muslim pun dia gugur, apatah lagi sebagai sahabat, ya. Kecuali apabila dia balik dalam Islam dan dia jumpa balik dengan Rasulullah SAW pada Islamnya, maka dia dikira sebagai sahabat. Tapi kalau dia berjumpa dengan Nabi dalam keadaan beriman, kemudian dia murtad selepas wafat Rasulullah, baru dia balik dalam Islam, nah, itu tidak dikira sebagai sahabat. Terus macam mana? Di dalam hadis-hadis sahih ada beberapa sahabat yang yang sempat murtad kemudian masuk Islam pada zaman Sayyidina Abu Bakar, ya. Tapi para ulama meriwayatkan hadis mereka di dalam hadis sahih sebagai hadis yang muttasil. Maknanya kalau dia bukan sahabat, maknanya dia tabi'i. Tapi macam mana pula tabi'i dihukum hadis dia sebagai hadis yang bersambung kepada Nabi, ya. Baik. Maka Imam Ibnu Hajar menjelaskan, atau mereka pendapatnya menyatakan bahwa bersambung sanad itu sebab dia dengar daripada Nabi. Walaupun nama mereka secara nama mungkin mereka tidak menjadi sahabat Nabi, ya. Baik. Wa inna ma'abbara bil liqa wa lam yaqul man ra'a. Kenapa sahabat itu adalah yang berjumpa dengan Nabi, bukan yang melihat Nabi. Nah, sebab berjumpa itu lebih umum daripada melihat. Nah, liyas malam man laqiyahu mu'minan wa lam yarah. Sebab ramai ada sesahabat yang mungkin berjumpa dengan Nabi tapi tak melihat. Sebab apa? Sebab dia buta. Kami Ummi Maktum wa huwa sahabiyyun bila tawakkul. Wa qawluhu mu'minan bihi yakhruju bihi man laqiyahu kafiran. Jumpa dengan Nabi tapi dia dalam keadaan kafir, maka ini tidak termasuk sahabat, ya. Yang berjumpa dengan Nabi dalam keadaan kafir kemudian nanti masuk Islam pada zaman Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar misalnya, nah itu dia tidak dikira sebagai sahabat. Wa qala man mata 'ala al-Islam fa in yakhrujuhu man laqiya mu'minan wa mata kafiran, seperti Ubaidullah bin Jahash, ya, dan Ibnu Khattal. Atau yantahi, atau keadaan yang ketiga adalah yantahi ila tabi'i min qawlihi aw fi'lihi. Tabi'i huwa man laqiya as-sahabi kadzalika, ay mithluhu fil liqa, wa anna al-manqul anhu min qawlihi wa fi'lihi, bahwa lafaz yang diriwayatkan itu adalah daripada qaul dan daripada perbuatan tabi'i. La fi syartil iman fa innahu khasun bis sahabat. Walaupun kalau tabi'i ini yang penting dia berjumpa dengan sahabat walaupun tak masuk Islam masa itu sudah dikira sebagai tabi'i. Itu dia melihat kepada zaman dia itu. Yang berjumpa itu, yang disyaratkan berjumpa itu adalah hanya berjumpa dalam beriman, itu adalah sahabat. Qala fal awwalul marfu' wa tsani al mawquf wa tsalits al maqtu', wa yuqalu lil athirain al athar wal musnad marfu'un sahabiyyun bi sanadin zahiruhu al ittisal. Al hadis al marfu' fal awwal wa huwa alladhi yantahi isnaduhu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam huwa al marfu'. وهو في اللغة اسم مفعول من الرفع وهو ضد الوضع، ويسمى حديثا مرفوعا لارتفاع رتبته بإضافته إلى صاحب المقام الرفيع وهو النبي صلى الله عليه وسلم. وفي الاصطلاح هو ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم تصريحا أو حكما من قوله أو فعله أو تقديره أو وصفه الخلقي أو الخلقي متصلا أو غير متصل، والمرفوع إما تصريح أو حكمي. Ada boleh mukri, ada mukri.
Baik, baik, tafadhal. مثال المرفوع القولي. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى رحمه الله في دار الآلي. قال فالأول المرفوع والثاني موقوف والثالث المرفوع، ويقال للآلي غير الأثر والمسند مرفوع صحابي بسند غير الاتصال. قال الحديث المرفوع فالأول وهو الذي ينتهي إسناده إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم، والمرفوع وهو في اللغة اسم مفعول إلى الرفع وهو ضد الوضع، وسمي حديثا مرفوعا لارتفاع نسبته باضافته الى صاحب المقام الرفيع هو النبي صلى الله عليه واله وسلم. وفي الاصطلاح هو ما اضيف الى النبي صلى الله عليه واله وسلم تصريحا او حكما من قوله او فعله او تقريره او وصفه الخلقي والخلقي متصلا او غير متصل، والمرفوع اما تصريح او حكم. قال الإنسان المرفوع القول تصريحا هو أن يكون الصحابي غيره أو غيره. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من حسن إسلام الرجل تأمر ما لا يعنيه رواه الترمذي. قال مثال المرفوع فعليه تصريحا وهو أن يكون الصحابي أول وقوف على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. قال حديث المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم توضأ فمسح بناصيته وعلى الإمامة وعلى الكفين رواه مسلم. قال مثال المرفوع التقليد تصريحا هو أن يكون الصحابي أوله فعل بحرمة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، أو في حياته كان ولا يجوع كتابه على ذلك. مثاله قول أنس كنا نصلي على عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم ركعتين بعد غروب الشمس قبل صلاة المغرب، وكان يرانا نصليهما فلم يأكلن ولم يكن رواه مسلم. قال مثال المرفوع الوصي هو أن يخبر الصحابي أو غيره عن صفة النبي صلى الله عليه وآله وسلم الخلقية أو الخلقية، وهذا كله تصريحا. الخلقية قول علي رضي الله تعالى عنه لم يكن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بالطويل المغرب ولا بالقصير المبارك وكان رواه من قول رواه الترمذي. الخلقية قول أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم أشد حياء من أدوار تدريها رواه البخاري. قال ومثل المرفوع قوله حقا هو أن يتكلم الصحابي في أمور تقريبية لا مجال للقرء والاجتهاد فيه كالإخبار عن أحوال يوم القيامة، أو الأمور الماضية ببدء الخلق وأخبار الأنبياء، وكالآية كالملاحد والفتن نحوها. ويشترط في ذلك أن لا يأخذ هذا الصحابي عن إسرائيليات كما وجهه الحافظ بن حجر. قال عن عمرو بن عاصم رضي الله تعالى عنه قال إذا كان يوم القيامة شيء بالدنيا فيميز منها ما كان لله تعالى وما كان لغيره ركن من جهنم رواه البيهقي في شعب الإيمان. قال ومثال المرفوع لفعله حكما وهو أن يعمل الصحابي عملا مما لا مجال للاجتهاد فيه، وينزل على أن ذلك عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فينزل ذلك. قال فينزل على أن ذلك عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. قول الإمام الشافعي في صلاة علي رضي الله تعالى عنه في الكسوف بأكثر من ركوعين في كل ركعة. قال ومثال المرفوع تقريبه حقا وهو أن يخبر صحابي بأنه كان يفعلون في زمان النبي صلى الله عليه وآله وسلم كذا، أو جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه كنا نعزم على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم والقرآن ينزل رواه البخاري. وهذا له حكم الرفع من حيث أن ذلك يحدث إن ذلك كان يحدث في زمان النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو زمان نزول الوحي، ولو كان هذا
الفعل ممنوعا لنزل الواحد بتحكمه، فإن ذلك على أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قرره، ويلتحق أيضا بالمرفوع حكما قوله، ويلتحق أيضا بالمرفوع حكما قول الراوي التابع الأول بعد ذكر الصحابي يرفع الحديث أو ينميه أو يرويه أو يبلغ به أو يبلغ به أو يبلغ به ونحو أمثاله قول الصحابة وقول البخاري. ويذكر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وقال من أفضل يوما من رمضان من غير أجر ولا فرض لم يكن الصيام الله والصوم، وهذا من ذلك أيضا قول الصحابي من السنة كذا. فالمراد بسنة في قوله سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. مثاله عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما من السنة أن لا يحرم بالحج إلا بأشهر الحج، رواه البخاري تعليقا. ومنه أيضا قول الصحابي أمرنا بكذا أو نهينا عن كذا، فالحكم المرفوع للعلم أن الآن والنهي هو رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. مثاله قول ابن عطية رضي الله تعالى عنه نهينا عن اتباع الجنازة ولم تعزم علينا، رواه البخاري. منه أيضا أن يحكم الصحابي على فعل من الأفعال أنه طاعة للرسول صلى الله عليه وآله وسلم أو معصية. مثال قول عماد بن ياسر رضي الله تعالى عنه قال من صلى يوم الشك وقد عصى القاسم صلى الله عليه وآله وسلم وهو الترمذي. وفيه أيضا قول الصحابي كنا نفعل كذا فلا نحق ربك. Nah, jadi semua ini adalah kalam sahabi tetapi dihukum sebagai hadis marfu, ya. Sebab itu semua berlaku pada zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan kalau umirna bikada maka yang memerintahkan adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nuhina maka yang melarang adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka ini dikira sebagai marfu hukman, maknanya kalam zahir kalamnya adalah kalam sahabat tetapi dihukum sebagai hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Seperti man shoma yauma syakki, ini kan kalamnya Ammar bin Yasir, faqad asa Abul Qasim, maka dia setelah bermaksiat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maknanya Ammar bin Yasir pernah dengar daripada Rasulullah melarang berpuasa yaum syak. Nah, sehingga dia bercerita siapa yang berpuasa pada hari syak maka dia telah menyalahi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, betul. Assalamualaikum. Qala al-hadith al-mawquf والثاني وهو ما ينتهي إلى صحابه وهو الموقوف وهو في لغة اسم مفعول للوقف، كأن الراوي وقف الحديث عند الصحابي ولم يتابع سبب في سلسلة الإسناد، وهو في اصطلاح ما أضيف إلى صحابه من قوله أو فعله أو تقريره أو صفته متصل الإسناد أو غير متصل. قال مثال الموقوف في قوله وهو أن يذكر الراوي قول الصحابي قول أبي الطفيل سمعت عليا يقول عليا رضي الله تعالى عنه يقول أيها الناس تحبون أن يكذبوا الله ورسوله حدثوا الناس بما يعرفون ودعوا ما ينكرون، رواه الخطيب في الجامع لآداب الراوي. قال ومثال الموقوف في الفعل وهو أن يحكي الراوي على الصحابي قول جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه رأيت أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه أكل لحما ثم صلى ولم يتوضأ وهو كان. قال مثال الموقوف مثال الموقوف التقليدي وهو أن يحكي الراوي عن فعل بحضرة الصحابة ولم يذكره لنا. حديث الصبي بن معبد أنه قال لعمر إني وجدت الحج والعمرة مكتوبين علي ولم ينكر عليك عمر وجوب العمرة، رواه البيهقي. مثال الموقوف في وصفه وهو أن يذكر الراوي صفة لأحد الصحابة قول الشعبي قال كان أبو بكر شاعرا وكان عمر شاعرا وكان علي شاعرا رضي الله تعالى عليهم، رواه أبي شيبة فيه. نعم. قال الحديث المقطوع والثالث وهو ما ينتهي إلى التابعين فهو المقطوع، ويدخل من دون التابعين من أتباع التابعين فنقعهم فيه، أي في تسمية جميع ذلك مقطوعا باسمه أي اسم ما ينتهي إلى التابعين. والمقطوع في لغة اسم مفعول بفعل قطع وصل وفي اصطلاح وما أضيف إلى التابعين أو مكونا
من قول أو فعل أو صفة متصلة الإسناد وأول متصل. والفرق بين المقطوع والمنقطع أن المنقطع من مباحث الإسناد والمقطوع من مباحث المتن. إذ المقطوع ما نسب إلى التابعين فهو صحيح أو حسن أو ضعيف، وأما المنقطع فهو الحديث الضعيف بسبب سقط في وسط سنده واحد أو أكثر بغير توازن. Nah, min haits lughah al-maqtu' wal munqati sama, makna secara lughah sama. Tapi di dalam istilah maqtu' itu digunakan untuk hadis yang dinisbatkan kepada tabi'in. Munqati adalah hadis dhaif yang terputus sanad di tengah satu atau lebih yang tidak berurutan. Nah, قال المثال المقطوع القول بما رواه التابعي في سنن عن مسروق بن الأجدع وهو تابعي عن أوفان كفى بالمرء علما أن يخشى الله وكفى بالمرء جهلا أن يعترض بعلمه. قال المثال المقطوع الحديث ما رواه مالك في الموطأ عن يحيى بن سعيد الأنصاري عن القاسم بن محمد أنه كان يقرأ خلف الإمام فيما لا يجهر فيه. قال ويقال للأخير أي الموقوف المقطوع الأثر الموقوف والمقطوع. قال ويقال للأخيرين أي الموقوف والمقطوع الأثر. وقد حررنا الفرق بين الحديث والخبر والأثر في صرف الكتاب. وقد يستعمل المقطوع بمعنى المنقطع متجوزا كالإمام الشافعي رضي الله تعالى عنه، فإنه استعمل المقطوع في المنقطع الذي لم يتصل إسناده، ولكن كان ذلك قبل الاستقرار الاصطلاح. وقد الطبراني والحميدي والدارقطني كما ذكره المنادي. ومن الله الموقوف والمقطوع مصنف ابن شيبة ومصنف عبد الرزاق وتفسير الطبراني وسنن سعيد المنصور وغيرها. قال المسند والمسند بفتح النون في اللغة اسم مفعول بالأسناد، وفي الاصطلاح هو مرفوع صحابي بسند ظاهره الاتصال، أي ما رفعه الصحابي إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم بسنده ظاهره الاتصال، أو هو ما يتصل إسناده من راويه إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم اتصالا ظاهرا. وقوله ما رفعه الصحابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم بسند، bukan bisanadihi, bisanadin ظاهره الاتصال. قال أي ما رفعه الصحابي إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم بسند ظاهره الاتصال، أو هو ما يتصل إسناده من راويه إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم اتصالا ظاهرا. وقوله مرفوع صحابي قيد يخرج به موقوف الصحابي، وما رفعه التابعي إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فإنه مرسل. وقوله ظاهر الاتصال يخرجه ما رفعه الصحابي مع عدم الاتصال فإنه إما منقطع أو معضل أو معلق. يخرج ما رفعه. وقوله ظاهر الاتصال يخرجه ما رفعه الصحابي مع عدم الاتصال فإنه إما منقطع أو معضل أو معلق. Baik, kita lihat terus ya. Alhamdulillah, rahmatullah wabarakatuh. Sallallahu alaihi wasallam.